rendah. Kalau berisiko rendah ya, baru dibenarkan masuk ke dewan. Kalau tadi status terkini dia tidak, dia akan terus ke stesen kedua untuk pengemas kimia status COVID. Maksudnya dia tiada status COVID lah. Kemudian baru dia pergi cek lagi balik sini, berisiko ataupun berisiko rendah ataupun tidak. Kalau tidak, pergi stesen 2, verifikasi dan seterusnya. So inilah, tapi ini dalam bentuk carta alir. Ini lebih mudah difahami lah. Okey? Okey, kemudian kita pergi keperluan peralatan pejabat. Ini saya secara ringkas saja. Jadi dalam satu premis mesti ada keperluan peralatan pejabat, keperluan mesin untuk pengeluaran bahan mentah dan dapat memudahkan latihan untuk pekerja baru supaya dapat menjamin konsistensi operasi. Ini nanti kamu boleh baca dalam nota. Inventory. Sini, adakah kamu buat kamu punya inventory? Kamu ada rekod ke inventory kamu? Setiap inventory mesti mau direkod. Bukan sahaja barang yang siap, tapi juga bahan mentah, bahan ataupun barang separuh siap. Kalau beli barang, tepung, gula, kamu beli tepung 1 karung. Lepas tu tepung tu dalam masa 3 hari habis 1 karung. Tapi barang siap yang keluar tidak menyamai dengan 1 karung punya tepung. So di sini kamu kena semak bagaimana barang-barang yang sepatutnya, contohlah 1 karung tu kamu boleh menghasilkan kari pap frozen 20 carton lah contoh dia. Tapi 1 karung tu habis, dapat 10 carton saja. Jadi 10 carton tu bagaimana? Sama ada 10 carton barang siap yang hilang ataupun yang tepung 1 karung tadi tu dia hilang separuh. Jadi kalau kamu sudah buat rekod inventory untuk bahan mentah, kamu sudah boleh agak. Kalau 1 karung tepung, berapa lama dia boleh habis? Mungkin 5 hari contoh. Tapi kalau tiba-tiba dalam 3 hari dia sudah habis, itu kamu perlu semak. Okey? Jadi inventory kena buat untuk bahan mentah, barang yang separuh siap dan juga barang yang siap. Ini ni paling senang sekali. Kalau malas mau manual, banyak saja apps yang percuma di Play Store sana tu. Tujuan pengurusan inventory untuk menjamin kelancaran operasi pengeluaran dengan memastikan bahan mencukupi pada setiap masa. Ini saya beginilah. Bila saya tidak buat inventory, bila saya mau buat saja production, tengah-tengah buat ada pula bahan habis. Terpaksa lagi pergi beli, keluar lagi, pergi lagi beli, buang masa, kan? Tapi kalau kamu ada inventory, sebelum kamu mula kamu punya proses, semak dulu kamu punya stok. Ada atau tidak? Kalau tiada, tidak cukup, beli dulu baru sambung proses. Inilah supaya tidak mengganggu operasi akibat kekurangan stok bahan dan memastikan ketersediaan produk siap untuk dihantar kepada pelanggan serta mengurangkan kerugian. Rugi juga nih kalau beli sikit-sikit kan. Kita kan mau beli pukal. Tapi bila kamu tidak cek, kena lagi kena buat juga pada waktu itu, terpaksa beli lagi sikit-sikit sebab pukulan kabut, supplier belum hantar, rugilah di sini. Ini adalah kaedah pengurusan inventory. Okey, FIFO. Tahu FIFO? Sepatutnya kamu semua tahu FIFO lah. First in, first out. Barang mana yang siap dulu, itulah yang pertama akan keluar, dihantar ke supplier ataupun dijual kepada pelanggan. Okey. Siapa yang bila dia pergi kedai beli barang kan, kalau contohlah beli air minuman dalam tin kan bersusun. Siapa yang gatal tangan yang saluk-saluk di belakang tu? Sebab kenapa? Sebab yang di belakang tu selalu yang baru-baru kan. Jadi itulah pergi saluk yang di belakang tu. Jadi semua itu ada susunan itu. Okey? Supaya tidak ada pembaziran
stok yang tamat tempo. Ataupun guna buku stok. Nah ini leceh lah. Dulu saya mula-mula guna ini, leceh sangat-sangat. Satu-satu asal masuk rekod, keluar rekod, masuk rekod. Kalau satu barangnya satu hari dapat, ini berbelas-belas barang. Lepas tu tidak sistematik lagi. Sekarang boleh guna aplikasi inventory ataupun komputer software. Banyaklah, terutamanya yang ada post system lah. Ini pun semua banyak yang free saja. Kalau saya pergi yang bazar-bazar di sekitar KK ni, saya suka pakai apps mesin kira. Mesin kira ni dia macam post system. Dia macam cash register. So kalau kamu ada beli yang mesin yang macam untuk kad kredit tu kan, tapi dia bukan kad, dia untuk print receipt saja. Jadi kamu boleh bawa ke mana-mana. So katakan kamu pergi expo, kamu pun bawa, okey hari ini saya bawa pergi expo 30 pack seruning ketam. Jadi kamu kasih masuk dalam mesin kira tu, seruning ketam 30 pack. Jadi bila customer beli, kamu tekan saja di mesin tu, keluar receipt. Jadi bila habis expo, tak payah lagi kamu kira stok berapa yang tinggal manual mau kira. Tengok saja di apps tu, jadi kamu boleh tahu pada hari itu kamu terjual berapa. Dan adakah dia tally dengan duit yang ada di dalam tangan ataupun duit yang sudah kena transfer di dalam bank. Free sahaja. Nanti saya share dia punya link. Dan banyak lagi lah, saya akan share nanti insyaAllah. Okey, inventory juga memerlukan pemeriksaan berkala. Okey, kalau saya sebab saya buat pensijilan mesti dan juga halal, saya ada buat satu borang. Setiap kali saya mau semak saya punya stok bahan mentah, saya akan bawa borang dan saya akan semak. Kalau ada yang sudah rosak, tandalah di borang tu kita buang. Jadi dia akan tally dengan inventory yang di dalam sistem. Dan juga penyusunan inventory, gunakan rak atau ruang simpanan yang disusun mengikut kategori bahan, serta labelkan setiap barangan dengan tarikh penerimaan dan tarikh luput. Again, ini sangat penting. Bila buat pensijilan halal dan juga pensijilan mesti, ini wajib. Kalau tidak buat, dia kena NCR. Okay? Dan juga kepentingan pengurusan inventory, meningkatkan kecukupan operasi, mengurangkan kos operasi, menjamin kepuasan pelanggan sebab pengantaran cepat, dan membantu dalam perancangan kewangan. Okay, jadi bolehlah lepas ni siapa yang belum pernah buat inventory tu, pergilah di Google, di Play Store sana tu, cari apps yang mudah untuk kamu guna. Okay? Yang seterusnya adalah sumber manusia. Skop pengurusan sumber manusia merangkumi pemilihan staf, latihan dan pembangunan, penjadualan kerja, penilaian prestasi dan pembagian tugas. Okey, ini penting. Kalau kita mau kekalkan kita punya staf, kita kena buat nih. Pertama, bila kamu ada staf, mesti bagi dia latihan. Wajib dia ada latihan. Kemudian yang kedua, bagi dia jadual. Supaya bila kamu tiada, dia tahu kerja dia. Dia tak payah yang sikit-sikit, bos ni, lepas ni saya mau buat apa? Lepas ni saya mau buat apa? Kamu pun pening bahkan balik-balik ditanya begitu. Okay? Dan yang seterusnya penilaian prestasi. Sekali-sekala komplimenlah kita punya staff. Tidak semestinya kita mau jadi macam Khairul Amin, bagi duit berkepuk-kepuk, pergi kasi beli baju raya sampai 5-4 pasang, pergi supermarket kasi belanja satu troli makanan. Tak payah. Cukup yang cantik pula karipapmu hari ini. Dia pun rasa dihargai. Rupanya bos aku ni benda kecil-kecil pun dia tengok. Kita puji-pujilah sikit, jangan melebih-lebih. Nanti akan menimbulkan ketidakpuas-hatian pula yang satu tu. Nanti ditiup-tiupnya pula. Susah juga kan? Saya pernah tu saya dengar cerita, staf tidak puas hati dengan staf yang lain. Memang dia tiup-tiup sampai staf tu pun berhenti. Kesian kan? Okey, kemudian latihan pekerja. Dan bila buat latihan pun ada SOP dan ada rekod. Si Anu ni dalam 1 tahun ni, apa latihan yang saya mau bagi dia ni? Rancang
bekerja, kalau dalam F&B dia mesti ada, yang pertama mesti ada apa? Paling basic, latihan apa? Pengendalian makanan, paling basic. Lepas tu apa? Kalau kamu bercadang untuk buat pensijalan halal, dia mesti ikut halal awareness program. Lepas tu ada beberapa lagi yang basic, mesti wajib staff itu ikut. Okey? Dan juga buat latihan SOP ni yang kamu ajar tu lah. Ini tapi one time saja kamu ajar. So ada SOP, ada documented SOP. Yang ketiga, latihan keselamatan. Kalau kamu lah, siapa yang ada staff sini? Berapa kali bagi latihan keselamatan? Tak ada. Bila kita, especially dalam premis, kalau kita ada dapur, wajib untuk kita bagi latihan keselamatan. Apakah latihan keselamatan paling mudah dan mesti kamu ajar pekerja kamu? Latihan mengendalikan pemadam api. Jangan dulu mengendalikan kebakaran. Pemadam api itu duluan. Ajar dia macam mana pegang pemadam api dengan betul. Cara tarik picu macam mana, cara kasih arah tu nozzle tu pergi mana, supaya barulah dia boleh padam api di mana puncak api itu. Okey, mesti mau buat, mesti secara berkala. Dalam 1 tahun mungkin buat 2 kali. Buat sejak dalam kilang bah. Okey, sini kamu sini kamu sini. Okey, ini hari ini kita mau belajar macam mana cara mengendalikan pemadam api ya. Biar satu ajarlah buat. Kalau mau jimat, tak payahlah kamu pam dia, tekan dia. Tapi kalau rasa-rasa banyak duit, boleh ganti lagi pemadam api yang baru. Buatlah betul-betul. Buat betul-betul, kasih tekan dia, kasih keluar dia punya gas tu. Jadi staff pun dia ada pengetahuan. Kemudian di mana emergency exit, apa yang perlu buat jika ada kecemasan, cedera kah? Adakah kalau cedera, bos yang cedera, telepon bos pula, dah lah telepon ambulans ke apakah. Okey, ajar staff tu. Dan juga ini yang paling penting lah, latihan khidmat pelanggan, especially pada staff yang bekerja di counter. Ini paling penting. Staff ni dialah kita punya cover page, muka depan. Sebelum orang jumpa kita, owner, business owner, majikan, dia akan jumpa staff dulu. Buruk staff tu, buruklah kamu punya perniagaan. Berapa banyak sudah isu yang baru-baru ni kena viral. Pasal-pasal staff di cashier tu tidak friendly. Macam kematian laki pun ada, macam kena cerai pun ada. Monok je memanjang. Macam period sejak setiap masa. Okey, jadi kita sudah tamat kita punya silibus untuk petang ini. Ini kita akan belajar malam ni e-invoice dan juga cukai. Menarik kan? Saya bulan lalu saya jadi saya bis counselor InScan. Jadi saya handle satu bis klinik InScan terbuka. Jadi ada seorang budak lelaki ni, quite successful jugalah, banyak juga duit dia bilang lah. Jadi biasanya kami jumpa orang ni untuk menyelesaikan masalah dorang bah. Dia ni saya rasa tidak ada masalah, cuma saya rasa dia terlalu banyak duit. Jadi dia jumpa, dia duduk, "Kak, macam mana saya mau bayar cukai?" Wah, hebat soalan dia. Sedangkan orang berlumba-lumba tidak mau bayar cukai, dia datang-datang jam, macam mana saya mau bayar cukai? Tapi dapat, saya ajar juga dia macam mana. Okey, jadi ini kita akan study pada malam ini, pukul 8 malam. Jadi kita ada sedikit masalah lagi. Apa yang saya mau kamu buat adalah mengikut perniagaan masing-masing, buat satu SOP. Okey, buat satu SOP. Saya tidak terhadkan SOP apa. Mungkin SOP pemprosesan, SOP menerima tempahan, apa lagi? SOP
latihan pekerja, apa-apa saja yang kamu mau buat SOP, buat satu SOP. Nanti saya mau tengok, mana yang mau ditambah, diperbaiki kah. Oke, untuk kita ambil masa siap dalam masa 10 menit. Ini contoh dia. Boleh nggak aku sih sampai untuk satu lagi tuh? Apa yang Boleh ya? mesti Mau balik cukup. Tidak pun terjem tadi dia udah lah. Dari mana cukup? Cukup. Hei, kenapa kau cepat terlambat? Oke nggak? kita kasih Kita tunjuk dulu. Oke, kamu nggak minum, kamu lompat sudah deh. Sambil minum, sambil minum, sambil ya minum boleh buat nggak habis SOP minuman? kamu.